makmum tak habis Fatihah akibat batuk berterusan hingga tidak dapat bersuara. Bolehkah dibaca dalam hati tersekat-sekat putus solat dan keluar sah? Kalau kita tak ada suara dah, memang penyakit kita tu dah berobat, tak apa, dimaafkan. Tapi kalau pada hari itu baru batuk tak keluar suara, kena berhenti dulu solat. Bila? Jika waktu masih ada. Makna berhenti dan tunggu batuk itu hilang dan solat. Batuk tak batalkan solat. Yang batal solat ialah batuk yang tidak berhenti. Kerana diifsad nazmi solat, merosakkan bentuk orang yang semayang. Nah, daripada takbir siapa ke orang tayak akhir, dia duduk seorang. Rosak dah rupa orang yang sedang bersolat, batal. Jadi pergilah minum air dulu, betulkan balik apa benda yang tak kena, ambil ubat buat tekak, semayang semula. Okey, yang kata orang yang tak keluar suara ni sah semayang, orang yang sudah berubat, pergi berubat, pergi rawat tak baik dah. Dia ni hilang suara, dia pun semayang sah. Faham? Kerana apa? Mastata'tum. Itu sekadar yang dia mampu. Soalan seterusnya.